Faiz Haris kan? Okey, Ya, saya. tanya kepada presentator malam ini. Najwa. Najwa ni adalah kawan-kawan sama tim dengan saya dekat JB. Kita sama-sama belajar dekat JB. Dan saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak THF, khususnya kepada Executive Diamond, Ted Limo yang menghubungi saya, yang bagi semangat dekat saya, yang bagi peluang kepada saya untuk berkongsi. Ini saya pun dah lupa kali keberapa saya berkongsi di sini, dan saya harap masih ada lagi mata-mata ataupun telinga-telinga yang masih sudi untuk mendengar perkongsian saya. Dan first of all, saya ingin juga mengucapkan terima kasih kepada penaja saya, upline saya, Emerald Direct Tuan Syed Muhammad dan Allahyarhamah Sharifah Azizah yang memberi peluang dan membimbing saya, dan seterusnya kepada diamond saya, Mr. Editan, dan saya punya current ambassador Peter Lee Pangsi. Okey, jadi pada malam ini saya diberi satu tajuk yang iaitu bagaimana mengatasi cabaran, dan untuk itu saya akan share screen. Okey. Kalau nampak, boleh nampak tak? Boleh nampak kan? Oh, kenapa dah jalan? Okey, sekejap ya. Boleh, cikgu. Okey, thank you. Okey. Sorry to say, sebenarnya saya masih kekok-kekok lagi macam ini. Ini first time tau. First time saya share screen khas untuk anda yang ada pada malam ini, dan saya cuba membuat persediaan yang cukup rapi, yang well prepared untuk you all pada malam ini. Okey, jadi saya rasa siapa yang dengar perkongsian saya pada malam ini mungkin bertuah, dan saya doakan supaya anda dapat sesuatu dan anda akan meningkat lagi daripada kedudukan anda yang anda berada sekarang. Okey, apabila kita sebut tentang challenger ataupun cabaran. Okey, cabaran ni sebenarnya adalah sesuatu yang perlu kita hadapi. Kita suka tak suka memang kita kena hadapi, tak kisahlah dalam MWay ataupun dalam mana-mana bidang, cabaran itu mesti ada. Dan cabaranlah yang menyebabkan kita ni menjadi semakin kuat, dan semakin kuat, semakin pandai, semakin bijak. Okey, saya bagi satu contoh lah. Apa ni contohnya macam bercinta. Siapa dekat sini yang pernah melalui pengalaman first love, bercinta kali pertama? Sebab biasanya kita tak kahwin dengan orang yang pertama kali kita bercinta tau. Tapi ada juga orang yang first love memang kahwin pun ada juga. Tapi kebanyakannya first love tu kita tak kahwin. Jadi dekat sini siapa yang pernah merasai pengalaman first love, cinta kali pertama? Cinta kali pertama ni, kalau kita putus, you all pernah tak jumpa orang putus cinta kali pertama, ataupun mungkin you all sendiri pernah merasai pengalaman putus cinta kali pertama? Kalau kita putus cinta kali pertama, kita akan, kalau teman yang perempuan lah, dia akan menangis, dia tak boleh cakap, dia tak boleh makan, dia akan kurung diri dia dalam bilik. Kalau orang datang rumah dia ketuk-ketuk pun dia tak nak keluar, sebab dia tak boleh bercakap, dia tak boleh makan, dia hanya boleh menangis saja. Kemudian bila masa berlalu, dia pulih, kemungkinan besar dia akan jumpa cinta dia yang kedua. Bila bercinta kali kedua, tolong ingatkan saya ni kali kedua. Kali kedua. Dah bercinta, lepas tu putus lagi. Putus kali kedua, dia akan kurung diri dalam bilik. Kalau orang ketuk pintu tu pun mungkin dia boleh cakap sikit-sikit. Dia boleh cakap lah, tapi dia boleh cakap lah. Dia kata, jangan ganggu I tak boleh kacau, I tengah peras ni. Okey, tu kali kedua. Okey, kemudian bila dah sampai tempoh dia lupa pada dia punya kekasih dia akan bercinta kali ketiga. Kali ketiga, kalau dia putus lagi, yang ketiga ni dia dah tak sakit macam kali pertama ataupun kali kedua. Kali ketiga ni kalau dia frust pun, kalau kawan dia datang, dia boleh bercerita dengan kawan dia, dan dia siap tanya lagi, kau datang jumpa aku ni bawa apa? Katakanlah kita bawakan dia McD. Jadi dia boleh bercerita masalah dia sambil mulut dia makan McD. Maksudnya dia dah lebih matang dalam menghadapi cabaran. Kali ketiga, kali keempat, kali kelima, katakanlah dia bercinta lagi. Kali kelima dia bercinta dan dia putus. Kalau kawan dia datang, ataupun bukan kawan dia datang, dia akan call kawan dia, dia kata, jomlah bawa aku pergi Bali ke, bawa aku pergi Genting Highland ke apa, aku nak healing, aku nak buang stres aku. Maksudnya dia boleh mengatasi cabaran ni dengan cara yang lebih bijak lagi. Kalau dia putus juga, kali ketujuh, kali ke-8,
Dia boleh pergi kerja, cuma mungkin muka dia masam, dan kalau orang tanya, mana kau punya boyfriend? Where is your boyfriend? Dia boleh jawab, boleh pergi, mampuslah sama aku punya boyfriend. Dia ingat muka dia cantik sangat, aku boleh cari lagi lah. Macam itulah. Sebenarnya itu cerita yang saya ceritakan kepada anda ni, itulah sama macam mana kita menghadapi cabaran dalam MWay. Kali pertama, kita mungkin bila kita start buat MWay ni, kita nak menaja ataupun kita nak mengecuali barang, mungkin kita akan berjumpa dengan rejection. Kita rasa macam, waduh, macam tak boleh nak buat apa. Itu pentingnya kita ada upline. You all boleh refer pada you punya upline dan minta convince daripada upline macam mana nak mengatasi cabaran. Itu kalau kali pertama. Kemudian, bila you all dah okay, you all kena meneruskan aktiviti MWay. You all kena terus pergi menaja, kena mengecuali barang, jumpa orang semua. Okay, tetapi dalam bila you all jumpa cabaran lagi, you all dah tak payah refer pada upline sebab you all dah ada pengalaman. You all akan lebih terbuka untuk untuk berhadapan dengan cabaran tu. Kemudian you all keluar lagi, bila jumpa cabaran, lama-lama, contohnya macam saya lah, oleh kerana saya dah lama sangat dengan MWay ni, bila saya WhatsApp orang ataupun call orang dan orang itu reject, saya letak telefon dah tak ada apa-apa lagi dekat diri saya. Saya dah boleh kata boleh belah lah dengan muka kau. Banyak lagi orang yang kita boleh cerita kan. Okey, kita tengok slide video saya yang kedua ni. Okey, saya masuk MWay pada tahun 1993 sehingga tahun 2019 saya menghadapi cabaran selama 26 tahun, you know. You tengok, lamanya saya menghadapi cabaran iaitu selama lebih kurang 26 tahun. Sebab kenapa? Tapi pada start daripada Mei 2020 sampai Jun, Julai, Ogos, September, Oktober sampai sekarang, cabaran itu sudah tidak ada lagi. Kenapa? Sebab kenapa saya lama sangat menghadapi cabaran? Sebab selama ini yang 26 tahun ni, saya duduk dekat founders 3%. Inilah kedudukan saya dalam ni. Saya buat MWay, masuk MWay lama-lama, saya cuma ada 12, saya punya ada 4 direct line saya, iaitu Cikgu Selamat, Puan Asma, Kak Laili dan juga Abang Maniam dan Kak Nimala ni. Mereka ni adalah leg saya yang setia, yang join MWay walaupun saya dah pesan jangan join dengan saya sebab saya tak pandai nak ajar you all, tapi mereka nak juga ikut saya. Jadi 4 orang ni adalah leg saya yang setia, dan di bawah-bawah mereka pun bukan ada orang sangat. Ada dalam 4 orang, ada yang 3 orang. Jadi saya dah kira-kira saya punya leg pada masa itu hanya 12 orang yang bukan buat MWay, yang join MWay untuk pakai barang sahaja. Jadi saya ada 12 prosumer ABO termasuk diri saya sendiri. Kalau kita ni bukan jual barang tau, kita memang guna barang. Kalau setiap bulan kita beli 50 PV, setiap bulan paling-paling tinggi pun saya boleh pergi 600 PV. Tak sampai pun 6%. Sebab tu saya menggelar diri saya sebagai founders 3%. Sebab itu, bila kita, bukan saya kata 3% tak bagus, 3% terbagus. 3% adalah first step untuk kita berjaya. Tetapi kalau lama sangat duduk dekat 3%, banyak masalah akan datang dan kita makin lama makin tak enjoy dengan MWay. Okey, tetapi pada Oktober 2019, November, Disember, saya mula menukar saya punya mindset untuk mendapatkan new result. Saya rasa ramai pun dah tahu kenapa saya boleh berubah daripada tak nak buat MWay selama 26 tahun, tiba-tiba tahun 2019, hujung 2019, saya boleh tukar otak saya sebab saya nak buat MWay ni. Kalau yang belum dengar cerita, nanti satu masa nanti kita boleh cerita lagi sebab malam ni masa kita sangat terhad. Okey, jadi apabila saya dah tukar otak saya, fikiran saya nak buat MWay, saya mesti study semula pelan pemasaran. Saya start buka balik buku, belajar, tengok pelan pemasaran MWay. Walaupun saya dah tahu, dah faham, dah banyak kali belajar ketika saya mula-mula buat MWay dulu, tapi bila saya nak memulakan MWay semula, saya kena study semula pelan pemasaran. Saya balik kepada basic, saya cari satu buku untuk saya mencatatkan maklumat-maklumat kenalan saya. Saya ada name list, saya tulis nama kawan-kawan saya ni, dan kalau yang saya dah dapat sponsor, saya akan tanda right macam tu supaya saya tak lupa. Okey, kemudian saya bermula dengan target. Dan oleh kerana saya ni macam mana cakap, saya sibuk tau.
saya masih bekerja. Saya pagi saya kerja, petang saya kerja dengan mak saya pasal mak saya ada kedai runcit. Saya kerja dengan mak saya, tolong dia dekat kedai runcit. Nanti petang saya akan balik ke rumah saya dekat JB. Saya pun ada buat business event, dan malam biasanya saya akan busy dengan business saya atau saya akan busy dengan kawan-kawan saya. Jadi saya nak buat satu bisnes tambahan iaitu Amway yang tak kasih pening kepala saya. Sebab tu saya tak boleh daripada 3% saya terus nak pergi ke 21%, walaupun saya tahu 21% tu adalah level yang paling bagus. Tetapi macam kita, kalau kita nak buat sesuatu target atau pencabaran, kita tengok kemampuan diri kita. Kalau kita rasa kita tak nak stres, kita jangan target tinggi-tinggi. Macam saya tak nak target tinggi, saya tak nak stres, saya target rendah sikit. Saya ikut step by step. Daripada 3%, saya target untuk pergi ke 6% dulu. Dan 6% bersamaan dengan 900 atau 1000 poin. Jadi target kita ni, kita kena fikir apa yang kita nak buat untuk capai target kita. Jadi saya dah fikir untuk saya capai ke 6%, saya perlu tambah 9 new ABO dalam tim saya. Supaya saya yang dah ada tu 12 orang dan saya tambah 9 orang, nanti saya akan ada lebih kurang dalam 22 ABO. Dan saya dah buat calculation, kalau 22 ABO semuanya jadi prosumer, saya memang confirm layak 6%. Itu yang saya buat. Jadi saya tak rasa stres, saya tak rasa itu satu cabaran yang besar, cabaran yang biasa-biasa untuk saya, dan saya buat dengan hati yang senang, hati yang seronok. Dan the result dia, saya target 6%. Tapi pada bulan itu saya target nak taja 9 new ABO, tetapi saya berjaya taja 20 new ABO. Bila saya berjaya menaja 20 new ABO, tim saya sudah menjadi 33 orang. Dan 33 orang tu semua saya jadikan mereka sebagai prosumer, dan pada bulan itu saya capai 9%. Maksudnya melebihi daripada apa yang saya target. Alhamdulillah. Thank you Mr. Edward. Okay. Siapa pun, bukan saya saja, siapa pun, kalau kita buat sesuatu, kita capai target, kita achieve target, malahan target kita lebih daripada apa yang kita sasarkan, of course hati kita ni akan macam so excited kan. Saya mesti excited. Jadi the next month, pada March 2020, saya fikir saya nak naik satu step lagi. Saya naik step. Saya bukan macam orang lain. Orang lain pandai, saya tu orang lain bijak, boleh terus pergi 21%. Saya main sikit. Tapi pada saya okey lah. Daripada kod 3% pergi 6%, dapat 9%. Bila dapat 9%, saya target untuk pergi ke 12%, 3,000 PV. Dan pada masa itu saya berazam untuk menaja 50 menaja ABO yang ke-50. Maksudnya saya sudah ada 30 ABO, saya perlu mencari 20 lagi ABO pada masa tu. Masa tu hati saya kadang-kadang yakin, kadang-kadang tak yakin. Tapi untuk menolak saya supaya saya buat, saya contact saya punya Diamond, saya cakap, Diamond, bulan ini saya nak menaja orang yang ke-50. Saya contact saya punya Emerald, saya cakap bulan ni saya nak menaja orang yang ke-50. Saya jumpa mana-mana orang, saya cakap bulan ni aku mesti nak ada 50 orang. Jadi bila kita dah cakap dengan orang, itu adalah satu doa, dan kalau kita tak buat, orang Cina kita paiseh kan. Sebab tu saya sengaja bercakap supaya kalau saya tempat saya paiseh, saya malu. Jadi saya menolak diri saya dengan bercakap dengan orang. Dan alhamdulillah saya dapat menaja ABO yang ke-50, dan bila kita capai ABO ke-50, memang confirm lah kita capai 12%. Okey, kemudian bila saya dah pergi ke 12%, ABO kumpulan saya dah ramai, saya barulah berani untuk set matlamat saya untuk pergi ke 21%. Dan untuk ke 21% saya mesti ada 250 ABO, dan kalau saya buat seorang-seorang, saya rasa saya boleh. Sebab circle saya sangat besar. Sebab saya orang bisnes, saya cikgu, saya orang bisnes, circle saya memang sangat besar. Kalau saya nak menaja seorang-seorang pun saya rasa saya boleh. Tetapi kita tahu kita ada tim. Saya ada 4 orang yang sudah ikut saya daripada zaman saya 0%, daripada zaman saya tak buat Amway, dia setia dengan saya, jadi saya perlu berkongsi rezeki ini dengan mereka. Saya jumpa seorang. Mula-mula memang saya jumpa reject. Semua tu kata tak apalah. Hati saya sakit. Tapi oleh kerana saya ni dah lama sangat Amway, dia orang tak nak, dalam hati saya, kau tak nak, itu kau punya pasal.
Aku tak kisah pun kalau kata anak. Sebab kita dah banyak kali buat. Macam saya cakap ni, macam kita bercinta, kalau dah kali ke-50 kita bercinta, kita putus, putus pagi, malam kita boleh cari baru punya. Betul kan? Sebab kita jarang bercinta tu, sebab tu kita jarang menaja, kita jarang jumpa orang. Sebab tu kalau kita jumpa cabaran, kita down. Sebab tu you all kena buat dan buat, jumpa banyak cabaran lagi bagus sebenarnya. Macam saya dah jumpa banyak sangat cabaran. Bila ABO kata tak nak ikut saya pun, pada saya, aku tak kisahlah kalau tak ikut, engkau tak ada, aku cari orang lain. Kau tak ada, aku cari orang lain. Saya fikir macam itu. Tapi akhirnya lama kelamaan mereka pun naklah ikut saya. Akhirnya saya dapat menaja ABO yang ke-60, dan setiap kali saya jumpa yang puluh-puluh tu, saya mesti celebrate. Saya dapat ABO yang ke-60, saya celebrate. Yang ke-50, saya akan celebrate saya, dan saya akan celebrate orang tersebut. Kemudian saya dah mula serius sikit. Dulu saya buat MBA main-main kan. Saya serius, saya cari satu bilik dekat rumah saya. Rumah saya ada banyak bilik. Saya cari satu bilik khas untuk MBA. Dekat situlah saya bekerja untuk mencatat data dan sebagainya. Kemudian saya buat carta, saya menjadikan benda itu lebih clear. Sebab kalau kita tak susun macam ni, nanti kita punya otak akan serabut dan kita rasa MBA ni susah. Bila kita buat kemas-kemas kita punya kerja, insya-Allah kerja kita akan clear, kita akan nampak jelas hala tuju kita. Okey, kemudian saya terus menaja sendiri, dan dalam masa yang sama saya galakkan tim saya menaja, dan saya dapat menaja ABO yang ke-70. Kemudian saya dapat menaja ABO yang ke-80. Saya dapat menaja ABO yang ke-100. Okey. Kemudian ini saya punya tim sebelum masa dulu yang saya tak buat tu, daripada tahun 93 sampai tahun 2019 yang saya tak buat, tim saya macam ini. Tapi selepas after Mei 2019, saya punya tim dah bertambah. Yang Cikgu Selamat ni, dia ada dekat sini. Dia sudah ada 271 ABO on the way untuk ke 21%. Dan tim-tim saya yang lain yang setia ada 193 orang, ada 163 orang, ada 43 orang. Dan akhirnya saya berjaya mencapai target saya. Saya nak ada 1000 prosumer ABO dalam tim saya, termasuk diri saya sendiri. Okey. Dan ini dulu saya bermula dengan 4 line, tetapi saya sekarang sudah ada 11 line. Dulu saya malu nak share dengan kawan-kawan, sebab saya rasa saya ni orang lama, orang tua, buat MBA, tak ada sifu, tak ada mentor, buat guna kepala otak sendiri. Kadang-kadang saya malu nak share. Sebab saya tengok orang lain dah diamond, orang lain dah emerald, tetapi bila saya tengok saya punya carta, saya tak rasa malu, sebab kalau betul-betul untuk saya sikit lagi boleh pergi ke double diamond kot rasanya. Sudah ada 11 line kan. Kalau 12 line boleh jadi double diamond ni. Okey. Kemudian lahir pemimpin-pemimpin dalam kumpulan saya. Pensyarah saya Dr. Rafia, dekat Port Dickson pun saya ada line. Saya ada Abang Borhan dekat Johor Bahru, saya ada Rosie dekat Parit Raja, dekat Kuala Lumpur pun saya ada tim. Dan kebanyakannya saya tak pernah jumpa. Itu yang saya tak pernah, orang-orang ini saya jarang jumpa, dan saya tak pernah jumpa, sebab masa saya buat MBA ini, saya memang betul-betul menggunakan 100%, saya hanya gunakan WhatsApp, Facebook dan IG. Saya tak jumpa orang, saya tak pernah jumpa orang, saya tak pernah pergi rumah orang, saya tak pernah demo barang depan orang. Saya gunakan WhatsApp, saya gunakan media sosial untuk membina kumpulan saya yang ada sekarang ini. Itu yang saya katakan, saya ni bodoh buat tak ada mentor, tak ada sifu, pandai-pandai sendiri je saya buat. Saya fikir secara common sense, saya buat. Saya fikir benda tu logik, saya buat. Itu saja yang saya lakukan. Tadi mungkin you all kata saya boleh letak sebarang. Ini yang saya screenshot daripada MWay record kumpulan-kumpulan saya. Dan saya dapat membina satu perniagaan. Orang kata bodoh-bodoh buat. Saya dapat buat satu perniagaan yang pada saya dah cukup lah untuk saya, sebab saya masih ada kerja, saya masih ada bisnes, dan saya ada MBA lagi. Tahun 2020, selepas saya membina kumpulan saya, every month 21%. Tahun 21 pun saya terus maintain ke 21%. Tahun 22, 20%, 21%, 21%, 21%, tahun 2023. Maksudnya selepas saya capai 21% tu terus 21%. Dan ini rutin harian saya.
Okey, kalau you all tengok perhatikan betul-betul rutin harian saya. 6.10 pagi saya sudah keluar untuk pergi kerja. Dari rumah saya di Johor Bahru ke Pontian is about 40 minutes kalau saya drive laju-laju tau. Saya kena keluar rumah 6.10, 2 petang saya sudah balik kerja dan saya perlu tidur. 2 sampai pukul 3.30 tu tak ada seorang pun boleh kacau saya. Tak boleh WhatsApp saya, tak boleh call saya sebab itu masa tidur saya. Pukul 4 saya bangun dan saya perlu tolong mak saya sebab mak saya ada kedai runcit. Mak saya umur dekat 90 tahun tapi dia masih ada kedai runcit yang dia uruskan sendiri dan saya tolong dia untuk kemas, untuk susun, untuk stok semua. Kemudian 5.30 saya akan balik ke Johor Bahru, rumah saya dekat Johor Bahru. 8.30 malam adalah masa untuk saya enjoy. Sebab tu saya tak nak, sebelum saya tak nak buat MW sebab setiap malam saya mesti kena keluar minum-minum dengan kawan-kawan. Sampai sekarang saya masih mengekalkan budaya tu setiap malam tapi malam tak boleh. Tapi mungkin kejap lagi saya keluar. Habis meeting saya mesti keluar sebab kawan saya dah tunggu. 8.30 saya akan keluar dengan kawan-kawan saya, 11.30 saya akan tidur dan pada hujung minggu biasanya saya akan busy dengan event. Sebab saya buat business event yang besar-besar yang saya buat. Dan kalau saya tak di event, saya mesti nak pergi holiday. Mesti nak pergi holiday, kalau boleh setiap bulan saya mesti nak pergi ke overseas. Tak jauh lah, setakat pergi Bangkok, pergi Indonesia, saya mesti nak buat macam tu sebab saya memang suka dengan benda-benda macam itu. Jadi kalau you all tengok jadual saya, dekat mana saya buat MW? Bila saya buat MW? Bila saya buat demo? Bila saya buat prospecting? Bila saya jumpa saya punya prospek? Terus terang saya cakap dengan you all, saya kata kalau apa yang saya ceritakan ni tak sesuai dengan you all refer pada upline. Sebab upline saya selalu pesan, kalau kita tengok orang main badminton, kita selalu main badminton pakai tangan kanan, tiba-tiba kita nampak ada orang main badminton pakai tangan kiri dan dia sukses dengan cara dia, kita tak boleh tukar tangan kiri. Tangan kiri tu cara dia. Cara kita tak tangan kanan. Kita cuma mungkin perlu betulkan kita punya skill. Kita rujuk pada kita punya mentor, kita punya coach, tanya macam mana untuk kita lebih meningkat. Jadi tidak semestinya you all tengok apa yang saya buat ni, you all kena ikut. You all kena tanya you all punya coach. Ini cara saya. Okay. Dan bila saya buat MW waktu saya, sebab tu saya suka drive. Saya bila sampai traffic light, lampu tu baru nak kuning pergi ke merah, bermakna saya akan duduk lama. Waktu itulah saya buat MW. Saya pakai handphone saya. Lepas tu saya akan buat MW waktu saya berehat. Bila saya tengah rehat dekat tempat kerja, saya tengah rehat ataupun dekat rumah saya tengah berehat, waktu itu saja saya buat MW. Itu saja yang saya buat sebenarnya. Sebab jadi apa lagi yang saya nak cerita? Dan bila saya sudah capai platinum, saya ada network besar. Dan network saya tu memang saya dah train betul-betul. Saya dah train mereka tentang product knowledge semua. Saya, macam mana nak cakap saya rasa cabaran macam dah tak ada dah. Setiap bulan kita hanya kutip hasil. Setiap bulan kita kutip hasil, cukup hujung tahun pun kita kutip hasil. Kalau MW hantar kita pergi overseas, kita pergi overseas. Sebab tu saya rasa, saya cakap lepas Mei 2019, macam dah tak ada cabaran. Saya pun dah tak kenal apa itu cabaran. Sebab hidup saya dipenuhi dengan warna-warna keseronokan saja. Macam ini saya dapat saya jumpa ABO, pergi rumah ABO saya, jalan-jalan, makan-makan, minum-minum. Kemudian ni antara ABO saya. Jadi kita makin ramai kawan, kita pergi kedai makan, kita pergi makan, kita bayar duit dekat dia, dia pun kena bayar duit dekat kita sebab dia beli produk kita, dan hari ni orang ni dah jadi ABO saya dan dah mula nak aktif MW. Okey, bila tim saya buat meeting, saya datang, saya share dan saya rasa seronok benda-benda macam ni. Walaupun saya tak pandai nak buat meeting, tapi saya ada ABO yang pandai buat meeting dan dipanggil saya untuk share. Sebab saya buat MW sebelum ni memang saya tak ada meeting. Saya tak pandai nak bikin meeting. Nasib baik saya ada ABO yang pandai buat meeting dan dia menjemput saya sebagai guest saja. Kan seronok datang sebagai guest saja. Kadang-kadang orang panggil saya untuk bagi ceramah, bagi talk. Buat saya suka. Saya suka lifestyle macam ni. Kita pergi, orang dengar kita punya cakap kan. Okay, ini saya kawan saya Diamond Diamond Teresa, dan beliaulah yang buka kepala saya untuk saya buat semula MW. Okay.
Ini semua ABO saya, kawan-kawan lama. Okey, kemudian ni kita kawan-kawan. Ini semua upline saya yang saya tak kenal sebenarnya ni Okey, kemudian kita berjumpa dengan orang-orang hebat. Ah, Lepas tu jalan-jalan, macam mana cakap saya pasal saya suka jalan, jadi setiap bulan memang saya akan jalan. Ini pengalaman pertama kali saya berjumpa dengan kita punya Executive Diamond. You tak tahu Executive Diamond T5 ini, saya hanya kenal beliau dekat telefon saja. Tapi semasa kita di Pelabuhan Seattle, masa tu kita nak pergi ke Alaska, saya masuk je dekat kafe, beliau boleh tegur saya, Halim saya pun pelik macam mana dia boleh kenal saya padahal kami tak pernah berjumpa. Kita cuma berWhatsApp dan bertelefon saja. Jadi saya rasa fantastic lah. EDC boleh kenal saya. Dan kita first time kita jumpa pun bukan tempat biasa-biasa. Kita jumpa dekat dalam cruise. Masa tu kita nak pergi ke Alaska. Okey, ini juga kawan-kawan saya, ABO saya. Ini kawan-kawan saya dekat Johor Bahru. Beliau pun ada pada malam ni, Cik Rosli, ada Cik Uzaimah, ada tadi yang cerita tadi Najwa pun ada kat sini Jadi kawan-kawan saya dekat JB. Jadi kita sentiasa dikelilingi oleh kawan-kawan yang best. Sebab tu saya rasa lepas capai platinum dah tak ada cabaran lagi. Okey. Pasal apa lagi saya nak cerita masih bekerja, masih seronok dengan kerja saya. Jadi saya rasa tak ada apa-apa yang saya nak fikirkan. Hati makin senang. Jadi bila hati kita makin senang, setiap bulan kita ada income, kita boleh jadi muda, boleh jadi makin muda sebab tak ada benda-benda sangat saya nak fikirkan dan saya alhamdulillah saya mempunyai satu bisnes yang saya tak perlu nak risau. Contohnya kalau kawan-kawan dekat Johor Bahru dah tahu asal hujung bulan je saya akan hilang. 28 hari bulan, 29 bulan kalau cuti biasanya akan hilang dan mereka tak boleh nak call saya sebab saya dekat overseas saya tak akan onkan saya punya handphone. Saya akan pergi ke Bangkok, pergi ke Bali, pergi ke mana-mana untuk berjalan. Memang saya suka dan yang bestnya saya mempunyai satu bisnes yang saya tak perlu nak fikirkan. Sedangkan kawan-kawan saya yang pergi berjalan dengan saya, kejap-kejap tengok handphone, kejap-kejap tengok handphone, dia kata, ni dah berapa hari rugi, berapa hari rugi. Tapi kita pergi dekat overseas, kita hanya kira berapa untung. Itu saja. Sebab itu, saya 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 rasa perkongsian saya setakat ini saja. Dah dekat pukul 10 kan. Jadi saya harap anda dapat sesuatu daripada apa yang saya kongsikan pada malam ini, bagaimana mengatasi cabaran. Okey, saya rasa itu saja. Jumpa anda di puncak kejayaan.